Malam ni. Okay, ni doakan kita salam. Allah pelihara, okay. Selamatkan kamu. Selamatkan kamu. Allah, apa lagi ya? Madinah. Macam lemak, macam doa selalu. Ya, fi dunia hasanah. Jumpa lagi. Kita makan. Tunggu makan dulu. Mak eh. Semua nanti kita datang sini. Umi kata kalau dia senang pun dia datang. Okay? Mak tidur. Orang tak ada di sebelah. Tapi bibi ada kat bawah. Okay? Mak jangan takut lah. Siapa ni? Hah? Eh, mana ada baru? Suami saya. Ya, okay. Ah, boleh entry pun. Nyuwo. Miwat. Okay. Makan you PSLE cemerlang. Okay? Top student. Everybody, 1, 2. This cannot. Let's go. Which way? Can you show me the way? Here. Look.
controller tak boleh buka lah. Banyaknya mata di rumah ni. Mantetri. Yusof berak dalam. Kan show me. Let's know. Dia nak apa? Dia boleh pilih aku. Kan kita pergi sana, jom. Pergi importer. Thank you.
It's okay, she drink bersih tu, macam mana yang dia tunjuk tu. Padahal rumah kita banyak roti eh. Tak ada. Banyaknya apa iPhone kita? Dia nampak. طيب استني سب سكر خليها تصورني جاي سنة Jangan-jangan orang nak kasi makan. How are you feeling? Di sana, di sana. Yusuf tinggal rumah macam tu. Balik hotel. Lama 3 bulan ke 6 bulan ke. Mak jaga diri, okey? Tapi sekarang belum dah belum naik sekolah. Nanti tengok. Arya. Dia makan dulu, okey? If not, you'll be littering. Give me the plastic. I hold the plastic. Give to my hand, please. Why is scared? So, okay. Is it this good? Tapi dah keras. Dia keras, tengok tak? Kecil-kecil, okey?
Ha, kau? But my school don't have. No, no, tak ada ni. Yeah. Kenapa dengan mulut dia? Ismail sana? Ismail, I cannot see you. Kak Mu main lip. Dan pula. Kau duduk kat tingkap. Ingat tak? Yes. Are you on me not some? Okay.
Ambil beli di Madinah makan. Tengok pandai dia makan. I don't know. Kena masuk pasir. Dekat tong sampah tu, tong sampah. Bisa cinta. Eh, one more. I want. Madina tak mau makan tau. But, nanti Umi kasih you nasi, okay? Yes. Kita naik bullet train. She cannot be. Lama. You belakang bagus. Ada. Oreo.
আধা ঘন্টা পরে যাব। বয় লাগি Medina. Jangan dekat situ. Mama masuk dulu. Two, three. Medina.
Alah, dia orang tak main burung korang. Ni. Dia kasi stand aja. Stand aja nanti angin tiup. Ini dah depan sikit. Jadi nampak dia. Yang burung ada di depan. Pasal dah main ni, burung melari sana. Dah. Kasih kasut dia makan. Terang sekolah.
Makanan burung tak ada yang jual makanan tak ada kan minta pada orang dia jual dia beli kat mana ani dia ada jual dia ada Yusof yang cantik tengok tu. Kebanyakan satu berangkong. Gigi. Masuk ke gigi umur.